Saya berkongsi ibrah dia ha, Di mana uh, dalam satu pertemuan saya dengan uh, uh, Datuk Arun Din Kerana kita telah menemui Ini uh, live eh? Saya elak, tak apalah orang tak anggap benda ni uh, pelik eh? Kerana apabila saya balik daripada uh, Masjid Al-Aqsa Dan saya menayangkan dokumentari saya Di mana seorang budak Arab kecil uh, Mengikori sepanjang saya buat penggambaran itu saya marah dia sebab dia mengganggu saya Saya dah lah nak kena buat kerja cepat Sebab saya masuk ke Saya tidak menisihakan diri saya sebagai wartawan Saya menisihakan diri saya sebagai seorang Arkitek yang nak merakamkan bangunan-bangunan lama Kerana saya nak mengadakan pameran uh, Arkitek saya Jadi pergerakan saya Akan menjadi susah Kalau saya ditangkap oleh poli Yahudi Kerana menipu identiti Ini saya buat kerja Apabila gambar itu disiarkan pada tahun 2000, uh, 2005 uh, saya akan 2005 saya telah diberitahu oleh uh, uh, marhum uh, uh, apa ni Harun Din uh, dengan penuh rasa gementar dia pun gementar saya pun gementar uh, bahawa ketika dia menunaikan ibadah haji pada tahun 1965 Dia menemui kanak-kanak yang sama oh, Jadi bila dia, dia dengar berita kata saya dah pergi ke Masjid Al-Aqsa Gambarnya akan disiarkan di majalah tiga Jadi dia pun tunggu tengok Bila dia tunggu tengok dia nampak budak tu, budak tu ikut belakang kamera Saya duduk marah dia, dia duduk cakap Masuk dalam saya punya mic, saya nak siap cepat Sebab dia tangkap Yahudi, mati saya Kalau dia tahu pergerakan kamera saya dalam masjid Saya nak berpakar Ha, maka itu, uh, saya tak, tak anggap apa-apalah. Saya cuma anggap kata uh, Pak Arun lebih mengetahui kerana dia ulama. Uh, jadi katanya, itulah kanak-kanak yang menguntun bajunya dan bercakap dalam bahasa Arab ketika dia bertawaf uh, yang diterjemahkan dalam bahasa Malaysia. Ya Syekh, dengarlah pesan aku. Akan berlaku satu peristiwa yang besar kepada orang Islam. Maka berhati-hatilah kamu. Uh, jadi Arun Din ni dia do, orang tawaf kan. Ha, sama lah. Dia, cakap Arab, dia faham. Saya budak tu, main pesan saya tak tahu apa. Saya maki dia, suara dia bijau, bising masuk suara dia dalam mic saya. Ha, tapi saya beritahu <laughs> saya dengan Pak Arun ni ada malu Allah. Ha, malu Allah ni adalah sebab saya uh, ketika Akbar menyiarkan Harun Din uh, rawat tu kan. Kan dulu ada kolom suat khabar. Uh, perawatan Islam Harun Din tu. Saya yang tulis. Pak Arun ni sibuk, dia tak ada masa menulis. Setiap hari Selasa Saya akan pergi rumah dia pukul 4 pagi 4 pagi Dia pun bangun lepas dia solat malam Saya tak solat malam lah Saya sampai kerana bekerja Masuk pasang tip Saya pun tulis apa yang tuan Tip berjalan Kerana saya akan bertemu Pak Arun sebulan sekali Terus ambil 4 cerita dia Daripada pertuturan lisan ya, Saya salin dan tulis jadi saya dengan Pak Arun ni rapat kerana saya pernah menjadi penulis kolom dia. Sampai satu masa lagi lah rapat. Pak Arun Din ni pergi menunaikan bila sampai satu hari tu Pak Arun Din bagi tahu Zainal you kena mai kali ni awal sikit sebab uh, Pak Arun ni dengan saya dia tak bahasa diri dia datuk Dan dia, dia, tak bahasakan kan diri dia guru. Uh, dia kena uh, bapa nak pi Mekah ada orang ajak teman buat umrah saya pun lari. Itu pada tahun dia dia umrah. Uh, kemudian saya tulis lah, tulis-tulis saya kata dekat pejabat saya ni, Pak Arun nak pergi umrah, dia dah tulis berapa episod kita belum bayar lagi dekat dia duit. Pejabat saya pun keluarlah uh, bayar yang pertama 15 episod kali 200 ringgit duit Pak Arun ni 3000 Saya pun pergi-pergi hantar cek kat Pak Arun. Pak Arun tak tahu apa ada dalam blur dia pun ambil bubuh. Cek sekeping, dia ingat surat apa, dia pun bubuh dalam cek. Dia balik daripada Mekah, uh, dia balik pada umrah, dia terus telefon saya. Zana datang rumah saya sekarang Saya kata tak boleh Pak Arun ha, Petang sikit saya boleh pergi rumah Pak Arun Tahu tak Pak Arun tak keluar rumah satu hari Balik daripada Mekah Nak pastikan dia jumpa saya dulu Lepas tu baru dia akan selesai urusannya Dia kata Zana ni duit kamu Rupanya cek saya bagi dia RM3,000 Dia stand by duit RM1,500 Sebab dia kata dia menulis saya bercakap Jadi umrah dia tu tak aman tahun tu Kerana dia tidak memulangkan hak saya jadi dia kata saya cari, cari apa pasal umrah saya cacat tau ni. Hinggalah saya diberi gambaran. Saya tidak memulangkan hak kamu. Saya sampai-sampai dia bagi saya duit bahagian saya tu, dia peluk saya. Saya rasa dia rasa lega dalam hidup saya. Ha, kerana, saya kata Pak Arun, kerja saya, saya dibayar gaji lain. Ha, dia kata tak apa tu dunia yang saya pi ni. Saya tanya pasal pak umrah saya tahu ni sangat buruk. Adalah kerana saya telah mengambil bahagian yang sebenarnya hak kamu. Jadi hujah saya ni hujah dunia lah Saya menulis ni Pak Arun tak payah bagi saya duit Sebab ni kerja saya Yang bayaran tu kepada Pak Arun oh, Tapi dia bagi kita hujah akhirat kita susah lah Kita kata saya pun ambil balik pun bagi tau dekat bos saya Nak kena istihar lah duit ni Bos saya kata ambil je lah ha, Duit tu tak dah sampai di rumah pula Kawan saya daripada kolam, kolam terangganu telefon ha, Musim buah Buah apa? Yang top di Terengganu buah mahal macam langsat tu kita panggil apa? Dukung, musim dukung. Jadi kawan saya dalam kesusahan, tahun tu dukung pak dia berbuah dengan lebat. Jadi dia kata dia perlukan lori untuk bawa dukung ke Kuala Lumpur. Saya kata berapa sewa lori? Seribu setengah Cantik, main ambil duit. <laughs> jadi, petang lepas asal dapat duit Arundin, malam lepas isyak duit tu pergi ke Kepung. Sebuah kampung Kepung di Terengganu untuk orang keluarkan buah. Lepas tu yang tanya tentang budak tadi tu rasa ada banyak saya nak cerita dalam majlis macam ni jadi fitnah. Ha, jadi beberapa orang kemudiannya telah menerima, saya juga menerima ha, diberitahu bahawa kanak-kanak tersebut akan muncul di sebuah masjid ha, di Kuala Lumpur. Ha, beberapa orang pergi, tapi saya tak pergi lah. Sebab saya sentiasa menjarakkan diri saya daripada benda-benda yang tak terbawa oleh saya. Sebab arwah bapa saya pesan, ha, kamu tidak, bapa saya ni dia kenal lah anak dia. Dia beritahu kata, sesungguhnya Zainal kamu akan lahir sebagai orang biasa, mati pun sebagai orang biasa. Jadi janganlah kamu impikan apa-apa benda yang luar biasa Jadi paksa saya, saya sekolah jadi cikgu ha, Jadi sejak tu saya pegang Jadi walaupun apa benda kepada saya yang datang dalam bentuk luar biasa Maka saya akan menjauhi diri daripada dia Jadi bila kanak-kanak tersebut akan muncul di sebuah masjid di Kuala Lumpur Maka saya diberitahu akan ada di masjid Saya tak boleh sebut tu sebab tuan-tuan pakai anggap masjid tu khamat lah pula ha, Jadi hanya dua orang yang dapat pergi Tapi mereka tidak dapat menerima apa-apa maklumat ha, Kecuali di tangannya lah Uh, jadi Pak Arun pun tak pergi ha, uh, Kerana dia berada di tempat lain Jadi saya pun diberitahu ha, uh, Jumaat ni terlepas solat Jumaat Budak ni akan berada di sini Saya pun tak pergi Saya solat Jumaat di, di tempat lain uh, Jadi dua orang yang lain tu pergi Dia jumpa saya dan beritahu Kata dia tak ada rezeki lah Budak tu hanya melambai dari jauh Dan kemudian hilang dalam ramai jemaah Yang keluar daripada lepas solat Jumaat uh, jadi cerita-cerita macam ni untuk saya sebuah cerita je lah uh, Sebab saya berpegang dan dulu pun Masa saya baik dengan arwah Pak Arun pun dia mau pesan kat saya ha, Kata Yang saya buat kerja Allah ni elok lah ya, jangan tukar lah hidup saya Nak jadi bomo ke Nak berubat ke Nak rawatan Islam ke Nak jadi ahli sufi ke Jangan Yang kamu pilih jalan hidup ni sana, Dia kata dah Dah elok lah ha, Jadi Saya pun tak panjang lah Jadi banyak Pengalaman-pengalaman -pengalaman yang Kalau saya dapat ha, tentang hal-hal yang bersaitan dengan kegaipan Saya tak ambil, saya, tak, saya, tak, saya, takut saya tak terpandu ha, Nanti sesat ha, Tapi saya cerita tu apa yang Pak Harun kata sama Pada dia Pada saya saya jumpa budak tu Saya maki dia betul-betul ya? <gawa> Saya tengah duduk shoot dia bising ha, Kan jadi Kata Pak Harun pula Inilah kanak-kanak yang sama aku temui Dalam musim haji tahun 1965 ha, Itu Pak Harun lah saya, saya tak ada dua kali tengok Sebab saya tak ada dalam haji tu ha, Jadi saya kata itu adalah bahagian uh, Yang Allah bagi pada Pak Harun Tidak pada saya Sebab saya jumpa sekali tu kan ya. Bila datang orang bagi tahu tentang kali kedua, maka saya pesan, ingat pesan bapa saya jangan masuk ke satu tempat yang kemudian kamu menjadi keliru. Ha, jadi tempat-tempat yang kita nak kata budak ni siapakah dia mak laikat jadi kata bapa saya kata hang dilahirkan sebagai orang yang biasa-biasa buat kerja yang biasa ya. Saya tak pergi lah ha, saya tak pergi. Ha, itu sajalah yang yang saya jumpa tapi saya saya suka tuan-tuan berdoa supaya Palestin balik. Karena sebahagian daripada daripada karamah yang boleh mengubat orang Islam adalah mengubat hati orang Islam